Hey, what's up guys? Okay, hari ni kita nak buat ayam percik versi simple. Marilah kita start. Okay, first ambil 3 batang serai, halia sebesar ibu jari dengan 5 ulah bawang putih. Lepas tu kita blend dengan 2 biji bawang besar, 2 sudu air asam jawa yang pekat ni dengan setengah sudu sebut cili. Okay, lepas dah blend tu kita split into 2. Lepas tu kita ambil setengah ekor ayam, gaul dengan setengah sudu gula, garis secukupnya. Lepas tu tambah behel perak tadi tu lah. Lepas tu kita prep at least for 1 hour. Okay, untuk kuah ambil behel blend tadi, campur dengan 1 kotak kecil santan, air 1 cawer, 2 sudu gula, 1 sudu kecil garam, and then bila pekat tambah ke 1 sudu tepung beras yang dah kacau dengan air lah. Tepung beras bukan tepung jagung. Okay, lepas tu kita bakar, and bila macam nak masuk tu kita salut dengan kuah percik tadi. And siap lah, boleh sedia untuk dihidang. Kecik latih aku hari ni. Selamat mencuba.